Kesemua 603 masjid yang berada di bawah pentadbiran Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan, MAIK, tidak pernah dijadikan tempat berpolitik. Mufti Kelantan, Datuk Muhammad Syukri Muhammad berkata, MAIK tidak pernah mengizinkan mana-mana pihak menjadikan masjid sebagai gelanggang politik sejak institusi agama itu ditubuhkan pada 1915. Kalau di Kelantan ini memang sudah lama diamalkan bahawa masjid tidak dijadikan gelanggang tempat kempen-kempen parti politik. Jadi Majlis Agama memang dari sekian lama lah tidak mengizinkan mana-mana pihak untuk dijadikan masjid dijadikan tempat propaganda politik. Memang politik tidak boleh asing daripada Islam. Tetapi parti politik itu mesti diasingkan daripada Islam. Apa ni daripada masjid. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran buku peringatan 150 tahun Masjid Muhammadi di Perpustakaan MAIK Kota Baru semalam.